Ujian penilaian kelas Al-Quran dan Fardhu'Ain UPKK dijangka akan dilaksanakan Oktober ini secara serentak bagi pelajar sesi 2020 dan 2021. Pengarah Jabatan Agama Islam Melaka JAIM Datuk Mat Azhan Samad bagaimanapun berkata, pihaknya akan berbincang bersama Jabatan Kemajuan Islam Melaka JAKIM bagi memastikan kelancaran peperiksaan tersebut. Ekoran daripada COVID ni pada tahun lepas UPKK tak dapat adakan. Segi bilangan pelajar tu, pelajar akan duduk UPKK ni dia akan sekali ganda. Rupa-rupa dia bawa pada tahun 2021 dan 2021 pun sekali lah. Sekarang ni pihak JAIM sedang bekerjasama dengan pihak JAKIM sedang merancang betul-betul bagaimana untuk memastikan peperiksaan UPKK tersebut berjalan dengan lancar dan baik lah pada tahun ini. Beliau berkata demikian kepada Melaka hari ini selepas sesi penyerahan 110 unit peralatan komputer riba dan 110 unit pencetak peribadi bagi kegunaan sekolah rendah agama SRA JAIM di Seri Negeri Aikro. Tambah Datuk Azhan, setakat ini proses pembelajaran bagi sekolah rendah agama SRA adalah selari dengan sekolah kebangsaan, iaitu mengikut perkembangan peringkat persekutuan dan polisi yang ditetapkan Kementerian Pelajaran Malaysia KPM. Malah beberapa strategi lain akan dilaksanakan bagi memastikan para pelajar tidak ketinggalan silibus. So far setakat ini kita ikut sekolah kebangsaan tak bersekolah, kita pun tak bersekolah kalau begitu sebaliknya lah. Supaya di segi pembelajaran tu teratur dan di segi apa tu sesi persekolahan pun tidak terjejas lah kan. Dia selari lah kan dengan sekolah kebangsaan. Jadi langkah ataupun strategi kita kan, satu kita cuba buat BDR di mana pembelajaran daripada rumah, apa tu dipanggil home based learning. InsyaAllah pada 20 bulan nanti home based learning kita tak mulakan walaupun keadaannya. Dalam pada itu, beliau berharap sumbangan itu mampu meningkatkan kualiti urus tadbir pihak sekolah agar tidak ketinggalan dari sudut pendigitalan selain memberi manfaat kepada lebih 22,000 pelajar sekolah rendah agama di Melaka.